The Last of Us series zombie dalam ni memang tak relax guys. Okey, siri The Last of Us yang dinantikan ramai ni dah pun keluar dekat HBO Go guys. By the way, aku memang tak pernah main game The Last of Us ni. So, aku memang tak tahu macam mana story dia. Yang aku tahu cerita ni pasal zombie je. Episod 1 The Last of Us ni, dia cerita awal-awal macam mana berlakunya virus tu mula-mula merebak. So, kita boleh tengok macam mana huru-haranya habis satu bandar tu. Masa mula-mula zombie tu buat kacau. Dengan ada zombie makan orang sana sini, dengan huru-hara dekat bandar tu, kapal terbang pula jatuh lah. Dan ada juga scene-scene yang sedih. Okey, lepas pada tu, dia terus pada 20 tahun lepas peristiwa virus tu. Dan dalam ni, barulah kita boleh tengok watak utama yang ada dalam siri The Last of Us ni. Macam watak budak perempuan Ellie dan si lelaki yang namanya Joe ataupun Joel. Aku pun tak tahu. So, diorang ni nak plan keluar daripada bandar Boston ni. Masa tu, bandar Boston ni antara tempat selamat ataupun tempat kuarantin yang selamat daripada virus zombie ni. So, diorang ni nak plan keluar daripada situ. Dan episod 1 ni juga, dia tak tunjukkan lagi jenis-jenis zombie yang katanya ganas gila tu. By the way, untuk orang yang tak pernah main game The Last of Us ni, bagi akulah, episod 1 ni dia agak menarik. Dan aku tak sabar nak tunggu untuk episod seterusnya. So, bagi korang semua pula, macam mana siri The Last of Us ni? On ke tak on? So, jom!